saya rasa saya nak letak jawatan lah. Okay, terima kasih Encik Razak sebab malamkan lebih awal. Saya rasa kita dah boleh gunakan proses peralian dan Encik Razak boleh calonkan dua calon dalaman yang berpotensi. Okey, saya ada berkenaan dengan calon. Saya ada terfikir dua pekerja ni iaitu Fahmi dan juga Kamilia. Hmm, okay. Tapi saya rasa Fahmi lebih sesuai lagipun dia lelaki. So, akan senanglah untuk dia berurusan dengan klien dekat luar. Maaf Encik Razak, saya rasa Encik Kamelia lebih bagus sebab di dalam prestasi dia lebih capai uh, potensi kehadapan berbanding dengan Fahmi. Tapi berkenaan dengan Kamelia pula, saya rasa dia kadang dia tak boleh nak kontrol dia punya emosi bila dia tertekan. Jadi saya rasa uh, walaupun prestasi dia bagus, saya rasa Fahmi lebih sesuai untuk memegang jawatan. Kita kena adil dalam isu ini Encik Razak saya faham tapi saya rasa kita lebih, kita patut buat proses pada minggu mereka juga Okey kalau macam tu tak apa kita akan cuba membuat temuduga untuk dua orang minggu ni juga okay. Okay. Oh. Kau pun masih tegak sisi kini lain pun Oh, aku nampak kau HR Kau kau rasa kau mampu ke sebab jawatan tu besar juga. Oh, kau benar rendah kat aku ke? Tak. Aku dah kerja lama kan kat sini. So why not try? Tapi ialah kau kan perempuan. Perempuan kau rasa boleh jadi bos. Tak pelik ke? Tak pelik lah. Bukan sebab tu. Yang peliknya sebab perempuan ni asyik tak layak je jadi bos. Fahmi dan Kemulia. Tugasan kamu berdua dah selesai. Uh, kamu berdua akan dinilai melalui masalah kepentingan dan misi syarikat. Okay, terima kasih. Terima kasih. Mari keluar dulu. Okay. Macam mana Encik Prestasi per mereka okey? Saya rasa kedua-duanya okey. Tapi kedua-duanya boleh dipertimbangkan. Tapi itulah macam yang saya cakap sebelum ni. Saya rasa Fahmi lagi sesuai untuk jawatan ni. Encik Azad, dah terbukti dekat sini yang kita boleh nampak Cik Camilla lebih bersedia daripada Fahmi. Dan lebih kita kita boleh tengok lagi yang penilaian mereka berdua sangat ketara. Setelah melalui proses penilaian, kami sekecil yang menggunakan oleh Cik Camilla yang akan mengambil alih tugas yang Cik Razak pada bidang hadapan. Alhamdulillah. Terima kasih Cik Razak. Terima kasih Cik opportunity Terima kasih Cik Razak. Terima kasih yang semua komitmen saya serahkan kepada dekan Terima kasih kepada Encik Pamilia atas penerimaan jawatan ini dengan rela hati. Bagaimanapun Bagaimana uh, untuk Encik Fahmi, Cik Fahmi. saya sebelum ni saya ada dengar juga uh, permintaan daripada anda untuk dinaikkan pangkat dan juga dinaikkan gaji. Jadi uh, dengan pertimbangan kami berdua, kami akan tunaikanlah permintaan Encik Fahmi. Baik. Terima kasih Encik Razak dan Puan Sarah untuk peluang ini. Saya minta maaf dan saya akan berusaha lebih baik. Terima kasih. Apakah engkau rasa Aku boleh dengar telefon dia no, dekat cafe tadi Eh, petang ni teman aku pergi ambil phone aku dekat cafe Al Alat-alat tu kita pergi beli macam dekat DG Boleh, aku nak try oh, okay. Tak pernah try lagi? Tak pernah Okay, jom Jom Weh, kau dah siap umut tak? Helo. Aduh, aku tak buat lagi dah. Tapi, ada kau raya macam ni? Kau tak tengok WhatsApp ke? Ada lah tengok juga. Kenapa? Ini memang raya tak tukar sebab Ayang kena kecang telur. Tapi, uh, kita nepak je. Bukan ada apa pun. Tapi, itulah Ayang kena kecang. Um, alah, biarlah dia orang. Buat apa-apa dia nak. Sebab, bukan boleh control pun apa-apa thank you I mean sebab I already I, aku ada kawan lelaki kan. Hmm. Kawan, perempuan kau semua macam tu. Tahu-tahulah. Bye. This is not fair. Hi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kami daripada Kumpul 3 Membentangkan SDG 5 Iaitu bertajuk Kesaksamaan Jantina Antara Realiti dan Harapan Ini adalah senarai ahli kumpulan saya Aiman Hadi Sofia Faris Rahman Mahamin Beriangwi Aiman Siti Aisyah Amir Lok bin Zuki Ain Zulaika Sayyida Kizina Dan juga Irfan bin Kamarul jadi, isi kandungan untuk topik pembentangan kami Kesasamaan jantina antara realiti dan harapan ini Kami akan membentangkan berkenaan pengenalan kepada topik Punca-punca uh, berlakunya isu tersebut Kesan daripada isu ini Langkah mengatasi Serta kami akan rumuskan Apa yang kami peroleh daripada kajian ini Assalamualaikum Nama saya Muhammad Irfan bin Kamar Hisham Nombor metrik 229293 Sebagai pengenalan Kesesamaan jantina ialah prinsip asas keadilan sosial yang menuntut agar semua individu diberi hak dan peluang yang sama tanpa mengira jantina. Isu ini semakin mendapat perhatian global terutama dalam bidang pendidikan, ekonomi dan juga politik. Di Malaysia, pelbagai usaha telah dilakukan untuk mencapai kesesamaan ini. Namun, masih wujud jurang antara realiti dan harapan. Larangan seperti stereotip gender, budaya patriarki dan juga ketidakseimbangan peranan sosial masih membelenggu masyarakat. Oleh itu, laporan ini kami akan meneliti situasi semasa kesaksamaan jantina di Malaysia serta mencadangkan juga langkah untuk memperbaikinya. Jadi, punca kepada berlakunya kesaksamaan jantina ini yang pertama adalah gabungan dorongan dari budaya dan perkawaman. Sebagai contoh dalam surah An-Nisa sendiri mengatakan bahawa lelaki itu punya tanggungjawab lebih besar daripada perempuan sebagai pemberi nafkah dan juga sebagai pelindung keluarga. Uh, untuk cabaran nilai moden terhadap peranan janda tradisional kita dapat lihat uh, kesesamaan dan jurang antara kedua janda yang mana contoh bila lelaki melakukan sesuatu tugas itu kita menganggap lelaki itu sebagai hebat dan juga bertanggungjawab manakala bila tugas itu milik wanita bila wanita itu tidak melakukan sesuatu tugas itu kita menganggap dia sebagai seorang pemalas sebagai contoh menjaga anak tanggungjawab menjaga anak itu jatuh kepada wanita manakala lelaki tidak menjaga anak itu tak apa kerana tanggungjawab mereka adalah mencari nafkah manakala uh, mengemas rumah kalau wanita tidak mengemas rumah kita menganggap wanita itu sebagai seorang pemalas tapi kalau lelaki tidak mengemas rumah itu tak apa itu menjadi um, garis di mana ketidakadilan itu berlaku beralih kepada dominasi dari aspek sektor pekerjaan yang mana untuk sebagai contoh dalam sektor pekerjaan kejururawatan um, wanita digelar sebagai jururawat manakala lelaki digelar sebagai jururawat lelaki yang mana kita dapat lihat kesaksamaan jantina itu mengukuhkan lagi jurang gender antara lelaki dan perempuan jadi saya akhiri dengan diskriminasi gender di tempat kerja walaupun wanita mempunyai pencapaian akademik yang tinggi. Di sini kita dapat lihat keterlibatan wanita dalam sektor ekonomi ini sedikit berkurang daripada lelaki. jawatan pengurus, jawatan yang lebih besar dalam memikul tanggungjawab itu biasanya dipimpin oleh lelaki selain daripada wanita. Sedangkan keterlibatan wanita dalam satu sektor itu mengukuhkan lagi ekonomi negara dan mematabatkan lagi sesuatu Organisasi Syarikat Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Syedah Kesedina binti Osman Nombor metri 229923 Saya akan meneruskan lagi perbincangan Tentang kesaksamaan jantina Iaitu punca ketiga Di mana berlakunya ketidaksamaan jantina Dalam peluang pendidikan Ianya berlaku apabila sekolah Memainkan peranan penting Apabila secara tidak langsung Mengukuhkan stereotype jantina Melalui pengajian aktiviti pemilihan subjek atau sikap guru yang berbeza uh, melalui melalui murid lelaki dan murid perempuan. Selain itu, akses pendidikan yang tidak seimbang di mana sama ada dari segi peluang atau segi peluang pendidikan galakan dan sumber ia menyebabkan salah satu jantina ketinggalan dalam bidang tertentu. Seterusnya pula, kebimbangan keluarga terhadap keselamatan terutamanya kepada anak perempuan sering menyebabkan um, um, Sebenarnya menyebabkan anak perempuan dihadkan untuk menyertai aktiviti luar Belajar jauh atau menyertai program tertentu Semua faktor ini menyumbang semua punca ini meny Menyumbang kepada jurang jantina yang masih wujud dalam sistem pendidikan Kita beralih kepada tekanan untuk tekanan lelaki iaitu uh, mereka perlu menampilkan diri mereka terlihat kuat atau menge dan mengekang emosi. Lelaki sering dibesarkan dengan harapan untuk sentiasa kelihatan berkas. ...dan tidak menangis serta menyembunyikan emosi mereka. Ini menyebabkan mereka sukar untuk meluahkan tekanan... ...atau mendapatkan sokongan emosi dari segi mental dan fizikal. Tekanan emosi juga, tekanan ekonomi juga sebagai penyaruh utama keluarga... ...menyebabkan um, mereka berasa lebih beban dan juga masyarakat masih meletakkan tanggungjawab kewangan sepenuhnya bahu lagi harapan ini menambahkan beban mental terutamanya dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu pada zaman kini beralih kepada um, fokus yang terakhir ketidakseimbangan dalam sistem perundangan di mana dalam kes seperti hak penjagaan anak selepas penceraian lelaki sering tidak beri, diberikan peluang secara setara walaupun mereka layak. Ini menunjukkan wujudnya ketidaksamaan dalam perlaksanaan undang-undang berdasarkan jaminan Hai Assalamualaikum Nama saya Siti Ashar Binti Habidin Nombor matrik 2 dan 9 kosong poin So untuk bahagian saya Saya akan menerangkan tentang Kesan daripada isu kesaksamaan gender So saya telah mengemukakan Dua kesan negatif Iaitu yang pertama Mengehadkan peluang kerjaya um, Isu kesaksamaan gender Telah mengehadkan peluang pekerjaan Kepada golongan wanita khususnya Kerana stereotip masyarakat yang mengatakan bahawa golongan wanita lebih layak bekerja sebagai suri rumah, menjaga anak dekat rumah ataupun buat-buat kerja dekat rumah daripada membuat kerja-kerja dekat luar rumah seperti dekat pejabat, seperti dekat sektor-sektor lain. Dan juga dek, apabila dekat tempat kerja, golongan wanita lebih sering diabaikan daripada konteks kenaikan pangkat, kenaikan gaji oleh sebab sikap terabai tersebut golongan wanita lebih memilih untuk berhenti kerja sebab mereka rasa mereka tidak dilayan dengan adil so dengan sebab-sebab tersebut dia dapat mengehadkan peluang pekerjaan kepada golongan wanita um, kesan negatif yang kedua adalah keganasan berasaskan jantina keganasan berasaskan jantina berlaku apabila um, golongan lelaki beranggapan bahawa mereka lebih berkuasa dalam sesebuah perhubungan mereka lebih dominan dalam sesebuah sesebuah perhubungan ataupun dalam sesebuah organisasi um, oleh sebab mereka rasa sedemikian mereka beranggapan bahawa mereka je yang boleh buat kerja tu and then dia orang dapat memukul menderak um, golongan wanita sesuka hati mereka um, konteks ini menyebabkan wanita tidak Wanita rasa tidak dilayan dengan adil, tidak rasa dilayan dengan munasabah kerana sikap sedemikian, pemikiran sedemikian dapat menjejaskan dia orang punya diri sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aiman Hadi bin Wardi, nombor matrik 229950 dan saya akan meneruskan perbincangan terhadap kesan kesaksamaan jandina. Kesan yang ketiga ialah kesaksamaan jantina membataskan akses kepada pendidikan dan peluang sosial khususnya terhadap wanita dan kanak-kanak perempuan. Dalam budaya yang masih berpegang kepada sistem patriarki, wanita sering dianggap tidak perlu berpendidikan tinggi seperti lelaki. Akibatnya, ramai wanita tercicir daripada bidang penting seperti sains dan juga teknologi. Ini bukan sahaja menyekat potensi mereka, tetapi juga meluaskan jurang sosial serta memberikan kesan negatif terhadap pembangunan negara. Menurut UNESCO dan Bank Dunia, pendidikan untuk wanita terbukti membantu meningkatkan taraf hidup, ekonomi dan kesihatan sesebuah komuniti. Kesan yang terakhir ialah kesan terhadap kesihatan mental dan juga emosi. Individu yang hidup dalam sistem yang tidak adil, sering didiskriminasi kerana jantina, berisiko tinggi untuk mengalami tekanan, kemurungan dan juga kebimbangan. Mereka mungkin rasa terpinggir dan kurang nilai diri. Apa yang lebih membimbangkan ialah stigma terhadap kesihatan mental menyebabkan ramai enggan mendapatkan bantuan. Kajian WHO menunjukkan wanita lebih terdedah kepada gangguan mental akibat ketidakrasa samarataan struktur dalam masyarakat. Selamat sejahtera kepada doktor dan juga rakan-rakan sekalian. Nama saya ialah Rainy dan nombor matriks saya ialah 231404. Hari ini saya akan menerangkan tentang langkah-langkah untuk menggalakkan kesaksamaan jantina. Langkah yang pertama ialah mewujudkan peluang pekerjaan yang adil. Peluang pekerjaan yang adil akan membuka ruang yang sama rata untuk perempuan dan lelaki menyumbangkan tugasan secara produktif dalam bidang kerjaya masing-masing. Selain itu, mewujudkan peluang pekerjaan yang adil dapat menghapuskan diskriminasi antara jantina memberi peluang sama kepada individu dan memastikan setiap individu diberikan hak dan peluang yang sama. Menurut data daripada Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC, diskriminasi kenaikan pangkat pekerja wanita masih serius. Banyak aduan diterima oleh MTUC mengenai diskriminasi tentang wanita terutamanya dalam sektor pengambilan kerja, kenaikan gaji, serta kenaikan pangkat. Di sini jelaslah betapa serius isu ini berlaku di Malaysia. Menurut dengan laporan yang diberi oleh Pusat Penyelidikan Undian UCSI, sebanyak 27% Responden mengatakan bahawa mereka bersetuju kelidak sama rataan catina di tempat kerja. Inisiatif yang perlu dibuat oleh majikan adalah memberikan sokongan dan menghapuskan diskriminasi dan juga memberi peluang berdasarkan kemampuan individu tersebut. Langkah yang kedua adalah mengalakkan kepimpinan wanita. Mendorong kepimpinan wanita dapat menangani diskriminasi dan stereotip jantina. Wanita sering berdepan dengan stereotip seperti ti, wanita sepatut duduk di rumah atau wanita terlalu emosi untuk memimpin. Hal ini kerana pengaruh budaya dan juga tradisi yang mengatakan bahawa lelaki adalah pemimpin atau ketua rumah dan juga dianggap sebagai pemimpin yang semula jadi. Hal ini akan menyebabkan stereotip-stereotip stereotip di sektor kerja berlaku kerana peranan wanita sebagai ketua di dalam sektor corporate tidak digemari sangat. Salah satu inisiatif untuk menggalakkan kepimpinan wanita adalah dengan menubuhkan Akademi Kepimpinan Wanita AKW Selangor. Akademi ini merupakan sebuah program intensif untuk memantapkan kemahiran dan juga melahirkan lebih ramai pemimpin wanita dalam sektor politik dan kerja sosial. Ini akan menyebabkan wanita untuk mendapatkan keyakinan diri dan juga soft skill untuk menjadi pemimpin yang Seterusnya, saya Anzulaika Bentino dan nombor metik saya 2930 akan teruskan dengan langkah yang boleh kita lakukan untuk mengatasi isu kesesatan jantina ini. Kita boleh lihat pada hari ini di mana cerita seperti perempuan harus pandai memasak, mengemas manakala lelaki mesti menjadi pemimpin masih dinormalisasikan dalam budaya pada zaman sekarang. Hal ini secara tidak langsung mengehadkan potensi individu berdasarkan jantina semata-mata. Harapannya kanak-kanak dapat membesar dengan keyakinan bahawa kebolehan dan bakat bukan ditentukan oleh jantina tetapi oleh usaha dan minat masing-masing. Dengan itu, uh, pendidikan harus memainkan peranan proaktif dengan memasukkan uh, sistem unsur pendidikan khas jantina dalam kurikulum, termasuk aktiviti dan permainan yang mencabar stereotip tradisional. Guru juga perlu diberikan latihan khas agar mereka sedar akan sifat berat sebelah yang mungkin mereka bawa ke dalam kelas. Tuntasnya, melalui pendekatan ini, generasi muda dapat uh, dibentuk menjadi masyarakat yang lebih terbuka dan adil Akhir sekali, fikiran terbuka terhadap kesasaman Jantina yang bermaksud kesediaan untuk menerima bahawa hak dan peluang tidak sepatutnya ditentukan oleh Jantina seseorang Individu yang berfikiran terbuka dan mampu menilai isu jantina secara rasional dan adil tanpa dipengaruhi oleh stereotype atau kepercayaan lapuk. Sikap ini bukan sahaja untuk memperjuangkan hak wanita tetapi juga untuk memahami bahawa lelaki juga boleh terkesan dengan tekanan jantina seperti ketahanan emosi uh, dan beban kepimpinan yang langsung atau tidak langsung. Pemikiran terbuka membolehkan seseorang menyokong dasar yang adil seperti gaji setara cuti bersalin atau tanggungjawab keluarga. Sekiranya tiada pemikiran yang terbuka, usaha untuk mencapai kesaksamaan jatina hanya akan tinggal sebagai ideal yang suka dicapai kerana masyarakat masih terkurung dalam persepsi sempit mengenai peranan lelaki dan wanita. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amir Omar Bizukapi dan nombor metrik 228900. Sebagai kesimpulan, kesaksamaan jantina bukan sekadar isu wanita tetapi tanggungjawab bersama untuk membina masyarakat yang adil dan seimbang. Dengan kerjasama semua pihak, kita mampu menghapuskan diskriminasi dan membuka lebih banyak peluang yang saksama untuk semua lapisan masyarakat.